Ahmad wants to create a program that determines the total area of a piece of land, where length and width are given. Identify the input, process and output. Saya sengaja pilih soalan ni sebab ada perkataan determine. Jangan ingat bila ada perkataan determine, automatik soalan ni adalah soalan selection. Kena baca sampai habis dulu. Bila kita baca sampai habis, baru kita tahu yang soalan ni minta total area sahaja sebagai output. Dan ada length and width sahaja sebagai input. Mari kita tengok jawapan. Sebab soalan nak IPO, kita buat IPO lah. Input length and width sahaja. Tolong ingat formula ni, calculate output based on input. So calculate total area based on length and width. Kalau awak tak tambah based on length and width, awak tak akan dapat full mark. Dan output adalah total area. Pastikan nama match. Total area, total area. Length and width, length and width. Alright, pastikan spelling kecil besar semua samalah. Small letter, capital letter ke? Alright, next question. Still UPS 2011-2012. Saya sengaja pilih soalan ni sebab soalan ni ada formula volume of sphere. Saya tak nak awak panik bila nampak soalan ni. So kita tengok, write a pseudocode to calculate and print volume of a sphere based on the formula. Dia ada formula. Formula ni saya screenshot pada soalan je. Volume of sphere equal to 4 over 3 times pi times r power of 3. So macam mana kita nak tulis? Kita boleh tulis sebiji-sebiji guna formula ni dalam proses. Okey, tak ada masalah sebab sebelum ni saya dah ulang banyak kali dengan pelajar, kalau proses tulis macam operasi matematik. Sebab ini baru peringkat apa tu IPO dan sudocode saja. Sudocode saja. Kalau nak tukar, inilah dia. Okay, awak tengok sebab 4/3 maksudnya 4/3 times 3.142 ataupun 3.14 pun boleh. Ini adalah nilai pi dan nilai pi tidak berubah. Alright, and then time r times r times r sebab tadi kita tengok apa? Kita tengok r power of 3. Okay, kalau awak nak tulis bulat-bulat kat sini pun tak ada masalah. Kalau awak nak convert, awak convert jadi macam ni. Okay, sebab soalan dah bagi formula, formula guna R, so input kita R lah. Okay, saya tak galakkan pelajar input radius. Sebab dalam formula dia tulis R. So kita read R. Lepas tu dalam formula dia pakai nama apa? Volume of sphere. So kita print output volume of sphere. Itu sahaja. Kalau jumpa soalan macam ni, kalau ada formula, awak salin formula bulat-bulat. Kalau nak convert, boleh convert jadi macam ni lah. Saya tak letak bracket sebab kalau ikut presiden pun kita akan bahagi dulu, baru darab dan selepas tu darab lagi lah. So far, ada soalan tak untuk soalan ni? Ada tak kekeliruan ke? Ada ke tak ada? Kalau tak ada, kita teruskan. Tak ada, madam. Okay, very good. Kita boleh teruskanlah. Masa UPS 2011-2012, soalan ni dia minta buat IPO. Problem analysis tu IPO lah. Kalau problem solving tu adalah sudocode dan flowchart. So kita tengok soalan. A government tax of 10% and service tax of 5% will be added to the price of a set of milk bought at MFC. Calculate total price. So total price adalah output kita that Ali has to pay for a set of milk. Write a problem analysis for the given problem statement. So kat sini, daripada soalan ni, kita boleh letak price sebagai input dan total price sebagai output. Contoh, harga sepinggan set
dekat MFC tu RM10. Itu adalah price. Tetapi ada tambahan 10% government tax and 5% service tax. So bila kita tambah, barulah kita dapat total price yang perlu dibayar. So mari kita tengok dia punya IPO. Input adalah price sebab kita tak tahu harga sepinggan set tu berapa. Seterusnya, calculate total price. Okay, output kita total price based on input, based on price. Tetapi it is always better if you include this sentence as well. Okay, this sentence as well. After 10% government tax and 5% service tax. Sebelum ni saya selalu ajar calculate output based on input. But if there is more information or added information, it is always recommendable to add. Okay, after 10% government tax and 5% service tax. Kalau awak terlupa tambah ni pun tak apalah. Asalkan ada calculate output based on input. But it is always recommended to add more information. Dalam soalan ada mention, after 10% government tax and 5% service tax, awak pun tambahlah. Okay, untuk soalan ni ada yang keliru tak? Kenapa skema jawapannya macam ni? Ada yang nak tanya soalan? Boleh tanya kat komen? Boleh on mic. Kalau on mic senang sikit. Kalau tak ada, kita teruskan eh. Okay, draw a flowchart. Saya tukar kepada sudokod sebab hari ni kita nak fokus IPO dan sudokod saja. Tapi soalan ni menarik. Sebab tu saya pilih soalan ni. For a program that reads two numbers and print their sum and product. Okay, input dia two numbers. Dan output dia ada dua. Which are sum and product eh. Bukan sum or product. Kalau dia tulis sum or product, maksudnya ini soalan selection. Tetapi dia tulis sum and product. So ini adalah soalan sequence sahaja. Dan kalau awak baca nota ke ataupun buku rujukan ke, saya tak ingat yang mana satu, dia punya input adalah read two numbers. Okay, read two numbers kita tak terima. Kenapa tak terima? Kita nak lebih spesifik. So disebabkan kita nak lebih spesifik, kita perlu read num 1, num 2. Bukan read two numbers. Baik IPO, baik sudokod, baik flowchart, tolong spesifikkan. Jangan letak two numbers sebagai input. Letaklah num 1, num 2. Seterusnya, sebab ada dua operasi, kita buat dua-dualah ikut turutan. Soalan minta sum dulu, kita buat sum dulu. Soalan minta produk kemudian, kita buat produk kemudianlah. Sum equal to num 1 plus num 2. Produk equal to num 1 times num 2. And after that, we print sum produk and then stop. Kalau perasan, saya memang sengaja buat start, read, print, stop. Kalau ada if, else and if ke, while ke, huruf besar. Sebab dia tak ada effect pun. Huruf kecil ke besar ke, ataupun nak buat capital S, lepas tu TART tu huruf kecil. Tak ada effect, tak ada masalah. Markah takkan ditolak sebenarnya. Okay, markah akan ditolak kalau awak yang ni awak buat num 1, num 2 small letter. Tapi kat sini tiba-tiba N huruf besar. Ataupun NUM semua huruf besar. Itu error lah. Memang tak boleh buat macam tu lah. So untuk variable name, ini yang kita panggil variable name. Okay, num 1, num 2 maksudnya variable 1, variable 2 lah. Untuk input, ini variable name for output. Okay, kena samalah. Alright, semua boleh faham ke? Saya rasa semua boleh faham kot sebab soalan ni very direct. Saya cuma nak ingatkan, pastikan nama sama. And pastikan bila tulis sudokode mesti ada, kita panggil apa, tap-tap ni sikit. Alright, jangan buat sebaris. Next question.
Okay, soalan ni upgrade sikit. Soalan tahun 2013-2014. Write a pseudocode to calculate and print the area and circumference of a circle. So kat sini ada dua operasi. Satu cari area, satu cari circumference. Dan nasib baik formula telah diberikan. Okay, biasanya kita tak beri formula. Sebab tu saya ada post sebelum ni senarai formula dekat Telegram. Nanti saya repost supaya awak boleh hafal formula yang biasa keluar untuk soalan programming lah. So pi darab radius, darab radius. Jangan terkejut, pi ni sama je dengan simbol pi ni. Okay, sama je dengan simbol matematik pi tadi. Dalam programming, kita boleh tulis pi. Kalau dalam bahasa Melayu, pai. Boleh je, tak ada masalah. Okay. So, kali ni dia guna radius. So, input kita kena letak radius lah. Formula 2 darab pi darab radius. Okay, tak kisahlah. Okay, ini skema jawapan. Formula diberikan, dalam tu input adalah radius. So, kita read radius. Kita salin balik formula. Area equal to pi darab radius darab radius. Nak tulis macam ni pun boleh ataupun nak terus tulis 3.14 sebab tadi formula diberikan 3.14 je. 3.14 darab radius pun boleh, tak ada masalah. Okay, circumference equal to 2 darab pi darab radius boleh. 2 darab 3.14 darab radius pun boleh, tak ada masalah. And after that we print area and circumference. So far ada masalah tak? Ada soalan yang nak ditanya tak? Kalau ada tolong angkat tangan eh. Kalau tak ada, saya teruskan. Saya assume semua faham. Okay, next question. Susah sikit lah kalau perasan trend soalan ni. Dia makin lama makin susah. Sebab selepas tu dia ada unsur hot. And then dia ada unsur KBKK. Dan yang terkini adalah unsur computational thinking yang terkini. Okay, berfikir seperti komputer. Alright, let's look at the question. A hotel offers two type of room with different rate. Ada room types superior and deluxe. Ada rate per night 160, 180. Saya selalu bagi tahu kat pelajar apa yang kita tahu, kita takkan jadikan sebagai input. So kat sini kita tahu rate per night. Yang kita tak tahu, kita tak tahu dia nak pilih room yang mana satu. Dan satu lagi, kita tak tahu dia nak duduk berapa malam. So ini yang kita akan jadikan input. So during the school holidays, the hotel offer a 10% discount. Okay, ada tambahan 10% discount dekat proses. On the total room charge. So total room charge ataupun charge sahaja akan menjadi output. You are going to make a reservation of one superior room and one deluxe room for a few nights. Alamak, soalan dah mention one superior room and one deluxe room for a few nights. So ini adalah soalan sequence sahaja. Okay, sequence sahaja. Calculate and display the total room charge that you have to pay. Saya kena buat correction. Saya tersilap baca. Saya convert jadi selection. Biasalah malam-malam mengantuk. Saya buat malam tadi. Okay. Mula-mula saya ingatkan soalan ni soalan selection sebab kena pilih room type. Yang tak tahu nak tidur berapa malam. Okay. So bila saya baca sampai habis sekarang ni, dia nak satu superior room dan satu deluxe room sahaja. Maksudnya dia akan pilih satu-satu. Kita tak perlulah nak buat pilihan kat sini sebab kita ambil satu-satu. Cuma kita tak tahu dia tidur berapa malam je. So kat sini dia minta buat pseudocode start satu-satu je kan. So kita read night dulu.
Lepas tu superior 180. Dilat 180. Do not overthinking, terus je buat 160. Tambah 180. Sebab dia nak satu je bilik superior dan satu je bilik deluxe. So 160 tambah 180, kena buat bracket lah sebab lepas ni kita nak darab. Kalau ikut precedent kita buat darab dulu. Okay, so barulah kita boleh darab berapa malam. Okay, so tadi saya nak letak nama charge sebagai output. Kalau nak terus tambah 18 tambah 16 berapa? Okey, kalau awak nak buat 340 darat naik terus pun boleh, tak ada masalah. Okey. So sebab saya nak beritahu yang ni superior, yang ni deluxe, tapi dah soalan bagi tahu dia nak satu-satu je, so tak ada masalah untuk kita campur terus. Cuma yang jadi masalah sebab kita tak tahu dia tidur berapa malam. Sebab tu kita darab berapa malam. Nanti kita print charge. Jangan lupa stop. Itu sahaja. Senang je soalan ni. Mula-mula nampak macam complicated. Tapi sebenarnya ini adalah soalan sequence sahaja. So apa sequence? One spare room, one deluxe room. Cuma tak tahu berapa night je. Tengok skema saya buat semalam. Saya buat determine. So salah lah. Oh, soalan ni nak IPO je. Dia tak mention dalam soalan tapi mungkin dalam skema jawapan tu dia buat kotak siap-siap. Sebab dalam soalan dia tak mention dia nak problem analysis atau problem solving kan. Mungkin dalam skema tu dia dah ada kotak siap-siap, dia nak IPO je. So room type ni tak jadi. Kenapa tak jadi? Sebab kalau kita input room type, kita nak pilih salah satu. Sekarang kita bukan nak pilih salah satu, kita nak dua-dua. Satu bilik deluxe, satu bilik, satu lagi nama apa? Hilang ingatan lah. Superior. Okay. So dia akan jadi calculate charge based on naik je lah. Input kita naik je. Ini cancel. Calculate charge based on naik. Kita guna formula determine output based on input ni. Dan sebab kita ada tambahan after 10% discount, output kita adalah charge. So tadi saya tunjuk sudoku, ala-ala tunjuk sudoku, saya betulkan lepas darab naik kita darab 0.9. Okey, ala-ala tersilap kan, saya terbuat sudoku. Saya tunjuk yang IPO dulu. IPO sequence saja, room type tak ada. Kalau ada room type maksudnya kita boleh pilih. Soalan tak nak kita pilih, soalan nak kita ambil dua-dua bilik. Cuma kat sini calculate charge based on night, kita tambah after 10% discount. Output kita adalah charge. So kita punya pseudo code pun charge equal to ini harga bilik deluxe, ini harga bilik superior. Darab bilangan malam kita tak tahu. Dan kenapa kita darab 0.9? Bila kita darab 0.9, kita akan tolak 10% siap. Siap. Saya tunjuk calculator kat awak eh. Calculator. Katakanlah dua-dua bilik pun dia nak tidur semalam je. Okey, katakan 160 tambah 180. Dia dapat berapa? 340. Lepas tu dia nak tidur semalam je. Tak apalah, darab je satu sebab nak bagi tahu tidur semalam. Okey, tapi dia dapat diskaun 10%.
darab 0.9. Bila kita darab 0.9, dia akan tolak siap. So awak akan dapat 306. Betul ke kalau kita darab 0.9 dia akan tolak 10% siap-siap? Okey, so saya test kat awak. Tadi 340 kan? So 340 darab 10% lah. 10 ataupun darab 0.1 teruslah. 0.1 kan 10%. Dah buat 10 over 100 pun boleh juga. Alright, so kita dapat 34. 340 tolak 34, kita dapat 306. Okey, dia sama macam kita buat 340 darab 0.9 terus. Still dapat 306. So examiner dia sangat suka shortcut kan. Kalau dapat buat shortcut ni alhamdulillah bagus. Kalau tak dapat buat pun tak apa. Asalkan menghasilkan jawapan yang sama, kita terima. Sebab IPO, Sudoku, dia ada pelbagai jawapan. Okey, pelbagai jalan kerja. Tetapi dia punya output nilai dia sama. Okey, awak buat jalan kerja panjang ke, jalan kerja pendek ke, output dia tetap 304. Tidak mengapa. Bagus. Next question. Question 2014-2015, a factory worker gets a monthly salary based on basic payment and overtime. Dia ada basic, dia ada overtime. Okay, dan basic dia adalah 1820, dia dah bagi tahu siap-siap. So apa yang kita tahu, kita takkan jadikan sebagai input. Tetapi kita akan masukkan dalam proses. And overtime will be paid RM5 per hour. So kita tahu overtime sejam RM5. Cuma kita tak tahu dia nak buat OT berapa jam. So dia kena calculate, kita kena calculate the monthly net salary. Lepas tu ada lagi after deducting 12% of KWSP. Okay, dah kira gaji kasar dia. Kita kena tolak pula 12% KWSP. Baru kita boleh print gaji bersih dia. So let's look at the answer scheme. Start read hour sebab kita tak tahu dia OT berapa jam. Salary ikut tu 1820 sebab basic salary dia 1820. Lepas tu berapa jam dia OT tu dia darab 5 sebab sejam RM5. Dan lepas tu saya darab 0.88. Sebab apa? Tadi sudah ajar kan, bila kita darab 0.9, okey, kita darab 0.9, kita dapat diskaun 10%. Sekarang ni kita darab 0.88 sebab kita nak deduct KWSP siap-siap. So gaji bersih yang didapat nanti kurang sedikit lah sebab kita dah tolak KWSP. So 1820 tambah hour darab 5, lepas tu kita darab 0.88, kita akan dapat gaji bersih dia. So saya print salary. Okay, nama match. Untuk soalan ni, ada yang rasa keliru tak? Nak saya tunjuk jalan kerja. Kenapa darab 0.88? Kalau semua faham, boleh angkat tangan tak? Okay, saya assume semua faham lah. Alhamdulillah. Let's proceed to the last question kot, kalau tak silap. 8 soalan je hari ni. Hari ni kita buat basic dulu, cuma kita buat advance sikit. Siti is a salesperson for a company that sell used computers. The price for brand A is $500 per unit, while brand B costs RM1,000 per unit. The company will pay her 10% commission for the total sale, where total sale will be calculated based on the number of computers sold for both brands. So sekarang ni dia jual dua-dua brand.
Cuma kita tak tahu brand A berapa banyak dia nak jual, berapa banyak dia berjaya jual ataupun brand B berapa banyak dia jual. Okay. Dia nak display commission je. So dia nak display 10% yang dia bakal dapat tu je. So inilah dia, soalan ni soalan sequence saja. Saya berperasan semua soalan kita sequence eh. Okay, cuma ini saya akan pastikan saya fokus kepada soalan selection dan looping. Lagipun flowchart sequence senang je nak lukis. Yang suka sikit tu flowchart selection and looping. Alright, so read unit A, unit B. Saya letak nama unit A, unit B. Yang unit A ni 500, unit B tu 1000. Kalau awak nak tulis nama PCA, PCB pun boleh, tak ada masalah. Sebab dia jual apa? Dia jual PC. Okay, saya letak je nama unit A, unit B. Lepas tu yang kita kena cari adalah commission. Unit A darab 500 tambah unit B darab 1000. Okay, kalau dia tak ada jual unit A langsung, nanti kosong darab 500 tak akan dapat kosong balik lah. Dia cuma berjaya jual unit B. Itu logik dia. Bilangan unit darab harga 1500, 1000. Kita darab 0.1 sebab komisen dia 10% je. Jangan tersilap. Jangan pula darab 0.9. Baca soalan betul-betul, komisen dia adalah 10% je. Dan yang dia ambil cuma 10%. Lagi 90% company dia ambil. Okay, so dia nak print commission je. So lepas kita print commission, kita stop. Itu sahaja hari ni, setengah jam. Cuma ni pun saya plan nak buat setengah jam. Saya pilih 5 soalan je. Dan soalan ni saya akan pastikan ada selection dan repetition termasuk soalan sentinel repetition. So that is all for today. And this is a reminder for you, truly where there is hardship, there is ease. Awak dah belajar teruk-teruk, pastikan awak dapat A untuk computer science. Okay. I'm going to focus on this one question from PSPM 2011-2012. The question is, draw a flowchart to calculate the sum of 150 numbers that are being input interactively using a loop. So I purposely bold the word input because I want to say that we need to input number. And for how many? 150 numbers. So that's why for repetition, you need to remember we have three items. The first one is the initialization or starting value. Usually we write in pseudocode set I equal to 1. So this is the starting value. Next, the second one is the condition. As long as it is not exceed certain value, so it will keep on read number or read input. Last but not least, the third one is the repetition or the updating value. Okay, if we start with one and we want 150 numbers, so the repetition should be I equal to I plus 1 lah. 1 tambah 1, 2. Lepas tu 2 tambah 1, 3. Tambah sampai cukup 150, dia akan stop. So remember, repetition need to have these three items: initialization, condition and updating. So let's look at the flowchart. We start with I equal to 1, and since the question want the sum of 150 numbers, maksudnya nombor pertama tambah nombor kedua tambah nombor ketiga sampai tambah nombor yang ke 150, kita nak print hasil tambah 150 nombor ni. Kalau kita nak tambah, kita kena mula dengan nilai kosong. Sebab tu sum equal to 0. Next, this is our initialization value or the first value. Next is the condition.
how many numbers that we want, since this is counter control and the question asks for 150 numbers. So we look here, I less or equal to 150. Since we start with 1, I less or equal to 150 lah. If we start with 0, boleh je nak start dengan kosong, tak semestinya 1. So dia akan jadi I less than 150. Sebab dia start dengan kosong, bila dia sampai 149, dia dah cukup 150 nombor. Okay, sebab dia start dengan kosong. Kalau dia start dengan 1, less or equal to 150 lah. Dan saya ingin memberi penekanan, pelajar selalu tersilap, dia tak tulis true false. Kena tulis true false sebab nak bagi tahu kalau true dia buat apa, kalau false dia buat apa pula. Alright, so next. Kalau true, read number. Okay, sebab dalam soalan ada input. Input interactively using a loop. Read number, lepas tu kita nak buat apa? Sum equal to sum plus 6. Kita guna 6, 6 lah. Alright, so logik yang di sini, nilai sum ni kita nak sentiasa bertambah. Nanti tambah nombor kedua, ketiga sampai 150. So nilai kosong ni akan turun kat sini dulu. Contoh nilai pertama dia 50. So nanti kosong tambah 50. Itu nilai sum. Nilai I pula, update value I equal to I plus 1 kan? Tadi kita start dengan 1. 1 tambah 1, 2. Adakah 2 kurang atau sama dengan 150? Ya. Yeah. So kita read nombor seterusnya, contoh 100. So nilai sum tadi dia bukan kosong lagi, dia dah 50. Ingat tak? First number yang kita masukkan tadi 50. So 50 campur 100 dah jadi 150. So dia keep on update. Sampailah cukup 150. Adakah 150 kurang atau sama dengan 150? Ya. Condition dia masih true. So lepas kita masukkan input tambah kepada sum, kita update 150 tambah 1 dia jadi 151. Bila dia 151, condition dia dah false. So apa berlaku? Bila dah false, kita akan print sum. Sum kat sini adalah sum of 150 numbers yang kita dok tambah sebelum ni. Keep on tambah dekat sum. Lepas kita print sum, baru kita stop. Oh ya, saya ingin berterima kasih kepada BFF saya, Madam Aman Zunaira, yang share semua soalan dengan saya. BFF, eh? Nanti awak dah masuk STS, awak akan jumpa dia. Next question, saya sengaja pilih tahun 2015-2016 sebab sebelum ni saya janji nak discuss selection and repetition. Okay, so let's look at this question. The payment of part-time workers of Mayang Sari Enterprise is based on number of hours work and rate per hour. Bila dia condong, nama yang condong ni adalah the recommended variable name. Okay. Recommended variable name. Tapi, bila kita baca ayat seterusnya, if the number of hours work is less than 50 hours, the rate per hour is RM8. Okay, kat sini dia dah bagi tahu rate RM8. So rate per hour ni tak boleh jadi input. Okay, soalan ni sengaja kelirukan pelajar. Sebenarnya bila baca ayat seterusnya tak perlu pun input rate per hour ni sebab kita dah tahu kalau less than 50 hours RM8. Kalau more than more or equal to 50 hours and above lah kan. So the rate is RM10. Okay, ini saya saja tunjuk flowchart dia dulu sebab nak tunjuk kat awak cara tulis flowchart yang betul. Okay, so ada indentation, ada start stop, ada input output sebaris dan ini kita panggil proses sebaris.
Kalau nak buat sebaris pun boleh. Kalau nak buat macam saya tolak ke sini pun boleh juga. Saya suka buat macam ni sebab nampak lebih senang nak mark. Itu je. Alright. So let's look, read ours. I'm going to recommend you to use this name. Okay, number of hours. Saya nak jimat space, saya tulis read hours. It is recommended to use the variable name in the question. Kalau yang ni number of hours work, yang ni pun number of hours work lah. Jangan pula tiba-tiba panjang tang sini pendek. Okay, mesti sama. Macam saya guna hours, ini pun hours. Hours less than 50. Alright, so it always better. Kalau dia start dengan less than 50, awak pun start dengan less than 50. Yang satu lagi dia akan jadi else. Tak perlu terbalikkan. Tak perlu start dengan more or equal 50 hours. Okay, ikut soalan. Ikut susunan dalam soalan. So kat sini payment equal to Allah, ada typo. Patut hours. Hours dah 8. Else payment equal to hours dah 10. Tak apalah, saya akan buat pembetulan sebelum post kat Telegram. Dan saya akan guna nama yang panjang ni. Because it is always recommended and safe to use the variable name in the question. Especially dia dah condongkan sebab dia memang nak awak guna nama tu. Condong atau bold lah. Okay, so kalau ada if, else mesti ada an if. Kalau ada if sahaja pun mesti ada an if. Kalau ada if, else, else if, mesti ada an if. Else if tu sampai 10 kali ke? Contoh if, else if, else if, else if, tetap satu an if. Nak buat lebih boleh. Tapi kalau ikut skema, at least as long as ada an if, kita bagi markah lah. Kita takkan tolak. Alright. Lepas tu kita print payment. Nama sama eh. Lepas tu stop. Okay. Ini dia punya sudokod. Saya akan tunjuk dia punya flowchart. Start read hours. Hours less than 50. Kalau true, buat apa? Okay. Ikut soalan. Dia true, dia buat darab 8 dulu. Kalau false, baru dia buat darab 10. Dan dua-dua pun, awak tengok eh, saya letak sama level. Cara lukis yang lebih baik lah. Okay, dua-dua pun bagi print, payment. Do not leave it hanging. Apa maksud hanging? Saya perasan pelajar kalau dia lukis carta alih, selection ataupun repetition, dia tak tahu nak tarik ke mana. Awak mesti, kalau awak ada buat operasi, awak mesti print. Saya ulang, kalau awak buat operasi, awak mesti print. So awak tarik ke arah print lah. Kadang-kadang true atau false yang melibatkan display message. Kalau display message sahaja, selepas tu pergi stop. Okay, dah deliver message, dah print, terus stop lah. Dalam kes yang ni ada dua pengiraan. Satu pengiraan tu gaji murah sikit lah, bayaran murah sikit lah. Satu lagi bayaran mahal sikit. Walau macam mana pun dia tetap print payment dulu sebelum dia stop. So tolong ingat lah. Dan cara lukis pula, flowchart saya ni tergantung, nanti saya alter. Susah nak alter sebab saya pakai Google Drive. So pastikan bersentuhan. Kalau tak bersentuhan, kita akan tolak markah. Okay, true false pun kalau tak tulis, kita tolak markah. Dan pastikan shape betul. Kalau shape betul, baru kita terima jawapan dalam shape. Kalau jawapan dalam shape betul tapi shape salah, kita tolak markah. Dan untuk untuk flowchart ni, especially flowchart selection and repetition, kalau kat sini salah, biasanya kat bawah ni kita dah tak terima. Itu bahayanya. Sebab kat sini salah kan? Condition salah. Kat sini it doesn't matter anymore. Sebab dah confirm salah terus. So please be careful. Read the question correctly. And after that, please be careful when you draw a label. Okay? Ada tak soalan sebelum kita pergi kepada soalan Melaka? Ada tak yang nak komen ke?
adakah yang nak tanya? Today is our last banker tak nak menjawab. Lainnya dah tak ada. But you can always PM me. I will try to respond ASAP. Okay, let's look at soalan Melaka. Saya dah pilih beberapa soalan dan soalan Melaka ni bagus sebab dia ada soalan Sentinel. So let's see. Bagus soalan daripada Melaka ni. Saya harap awak dah dapat dengan skema sekali. Saya nak discuss sebab saya nak ajar dan terangkan logik di sebalik jawapan lah. Okay, memang sangat senang. Soalan bagus, skema pun bagus. Tolong saya study soalan Melaka ni. Alright, this is the question that I want to focus walaupun dia sequence je. Sebab hari ni nak focus flowchart. So semua flowchart saya akan discuss lah. As the head of IT officer in health ministry, you need to get the average of estimated value price that sent by the quotation to build my sejahtera application. Draw a flowchart to get an average of 3 value prices. So kat sini dia nak cari average dan input dia 3 sahaja. So kat sini, okay, dalam flowchart boleh buat input output untuk ganti read display. Dia nak buat input display pun tak ada masalah. Dalam sudocode jangan guna input. Okay, lebih baik guna read. Okay, ini cadangan sahaja. Alright, pada saya, saya lebih suka bagi cadangan terbaik lah. Okay, so dia letak nama input price 1, price 2, price 3. Okay, semua price tak kisahlah nak letak nama apa pun. Letak nama yang paling logik kat sini, paling logik price 1, price 2, price 3. Ada juga pelajar nak buat price A, price B, price C. It is also logical. So next, the operation is total equal to price 1 plus price 2 plus price 3. And after that, average go to total divide by 3. Ataupun awak nak terus buat average equal to dalam kurungan price 1 plus price 2 plus price 3 over 3 terus pun boleh. Awak akan terus dapat 2 markah. After that, you need to display average before you stop. Okay, bentuk bukan oval eh. Bentuk apa? Terminal. Nak lukis pun kena lukis betul-betul lah. Bentuk terminal ya. Dia lurus, lurus, ada lekuk sikit. Saya rasa dia pakai software. Oops, sekejap mana tadi. Saya rasa dia pakai software untuk lukis. So software tu dia mungkin auto guna bentuk oval eh, bukan oval. Tolong bila lukis start stop bentuk terminal. Dia lurus, lepas tu dia ada lekuk. Alright, so saya dah beri peringatan, tolong ingatlah shape mesti betul, start stop bentuk terminal, input output bentuk paralelogram, pastikan lukis betul-betul, jangan cincai sangat. Okay, dan jangan terlalu cincai sampai awak lukis, tak lukis dengan baik, kita nak tentukan ni bentuk apa pun susah. Dan satu lagi lukis, lepas tu tak cantum, terlebih sikit tak apalah, tapi jangan banyak sangat melampau. Okey, tak bercantum dengan baik lukisan tu. Pun kalau saya akan tolak markah jugalah. At least half mark. Tolong lukis dengan baik. Asalkan nampak shape. Nampak shape terminal, nampak shape parallelogram, nampak shape rectangle. It is acceptable. Alright, next. Sudocode. Soalan ni sebenarnya ada dalam buku tutor. Siap ada skema jawapan. Awak buka buku tutor awak. Yang pesara awak dah share tu, buku daripada KMK tu. Calculate area of circle if the radius entered is an even number and calculate the circumference of circle is if odd number entered. So input kita radius je. Kalau radius tu genap, kita akan buat area of circle. Kalau ganjil, kita akan buat circumference of circle.
Okey, ini satu lagi cara nak lukis dia apa tu mencapah ke kiri dan ke kanan. Okey, ini cara yang paling common nak lukis flowchart. Kalau kidal boleh pusing belah sini, tak ada masalah. Okey, janji awak shape tu, lepas tu label, arrow and what's inside semua betul. Cara nak lukis macam mana pun tak kisah, nak lukis macam ni boleh, kidal boleh, mencapah kiri kiri kanan pun boleh, tak ada masalah. Okay, so dia buat true belah sini. Kita tengok invalid radius. Oh, saya tak baca soalan habis. If zero or negative number is entered, display invalid radius. Alright, kat sini. Sebab tu bila dia input radius, dia ada condition pertama. Kalau kosong atau negatif, maksudnya less than or equal to zero, display invalid radius. Lepas display tu nak buat apa? Habis. Wow, lukisan dia. Lepas tu habis. Okay. Lebih baik buat arrow macam ni. Macam ni. Ya, macam ni. Macam ni pun nampak dia ke arah mana. Okay. So dia sebenarnya bila dia invalid, dia terus stop. Okay, invalid dia terus stop. Sebab ini bukan repetition. Kalau repetition, dia akan bagi tahu for how many? For 10 numbers ataupun while input is not equal to 0 ke? Sorry, macam tak logik pula. Okay, itu sentinel. Soalan ni kurang sesuai untuk sentinel lah. Biasanya soalan macam ni kalau dia counter control, dia akan bagi tahu berapa kali for 10 numbers. Kat sini dia tak bagi tahu kan? Maksudnya dia simple selection saja. Kalau masuk nombor kosong atau negatif, dia display invalid terus stop. Tapi apa berlaku kalau nombor tu nombor genap atau ganjil? So let's look. Radius modulus 2 equal to 0. Maksudnya kat sini apa-apa nombor yang modulus 2 baki kosong, ianya adalah nombor genap. Apa-apa nombor modulus 2 baki dia 1 adalah nombor ganjil. Boleh juga tulis macam ni. Okey, tunjuk kat awak. Radius modulus 2 equal to 0 pun boleh. Radius mod 2 equal to 0 pun boleh. Nak tulis macam ni pun boleh. Saya saja tunjuk banyak cara kat awak sebab saya takut soalan keluar. Kalau dia keluar macam ni, awak terus terfikir, eh mod tu apa? Mod tu modulus lah. Ataupun dia keluar simbol ni. Alamak, simbol apa pula ni? Alright, ini pun simbol modulus. So kat sini, apa penombor contoh? 4. Saya start dengan 1 lah. 1 mod 2. Baki dia 1. Sebab 1 tak boleh nak dimoduluskan dengan 2. So 2 mod 2 baki dia 0. 2 bahagi 2 1 kan? Tak ada baki. So 0. Kita ambil baki. Alright. So 3 mod 2 1. Sebab 3 bahagi 2 baki dia 1. Lepas 4 mod 2 baki dia 0. So ulanglah sampailah beberapa nombor pun. Okay, dia either 1 or 0. Kalau 1 nombor ganjil, kalau 0 nombor genap. Okay. Kalau radius modulus 2, kalau true dia buat apa? Dia buat area of circle. Kat sini lah awak kena apa tu, hafal formula untuk area of circle, circumference of circle. Semua formula ni saya dah post sebelum ni.
Nanti saya repost semula. Okay, so kalau true kita buat area circle. Kalau false kita buat circumference circle. So ini formula dia lah. Okay. So lepas true buat apa? Display area circle. Yang ni pula, sorry, true buat operasi display area circle. False buat operasi circumference pula display circumference. Nama tak sama eh. Jangan pula tiba-tiba yang ni masuk kat sini. Dah display area circle, display circumference pula. Pengiraan circumference tak buat pun. Okay, so jangan keliru, nama tak sama. Alright, dan lepas display buat apa? Semua pergi end. Semua pergi stop. Okay, start stop. Ataupun begin end. Ada yang keliru ke? Kenapa cara lukis dia macam ni? Ada yang keliru tak? Saya rasa lukisan tu dah cukup jelas dah. Okay. Cuma nasihat saya untuk soalan macam ni, better awak buat sudokod dulu. Kenapa saya suruh buat sudokod dulu? Awak buat sudokod kat tepi. Di luar kotak, jangan buat dalam kotak eh. Tulis kat tepi dulu. Supaya pada sudokod tu awak tahu flowchart dia nanti nak lukis macam mana. Untuk elak saat kita tersilap kena padam. Ataupun jadi terlalu rapat macam ni. Okay, lebih baik kalau operasi ni buat satu level, display pun buat satu level, level yang sama macam ni. Buat level yang sama operasi. Kebetulan nama payment dia sama. Kalau nama payment dia berbeza, yang ni print nama yang berbeza tu lah, buat satu level. Okay. Tapi cara lukis ni pun betul. Tapi cara lukis yang lebih baik adalah begini. Okay, lepas tu dia stop. Alright, wrong shape minus J1. Wrong line. Line, maksud wrong line tu mungkin tersilap. Dah display area of circle, tiba-tiba pergi pula display circumference circle. Lepas tu no true false minus 1. Ianya bukan semudah tu. Kalau pure programming, kalau true false salah, kita dah tak tengok kat bawah dah. Kita terus bagi salah. Maksudnya kita stop pemberian markah setakat condition je. Kat sini semua dah ignore. Alright, last but not least. Oh, dia ada 8B. 8B tu sentinel. Okay, saya skip yang ni. Kita pergi 8B terus sebab kita follow, sebab kita fokus flowchart. Sorry, 8B. Last question ni 9. Sampai 9 soalan, extra soalan yang buat. Okay, so let's look. A leaf system will calculate total weight of all person in the leaf. Okay, dia bila naik leaf, dia akan kira semua orang yang ada dalam leaf tu. Berat semua orang yang ada dalam leaf tu. The user need to press 0 if all person is already inside the leaf. Okay, maksudnya mungkin ada 10 orang. 10 orang masuk dalam lift tu dah cukup 10 orang, baru salah seorang tu dia akan press kosong. Okay, lepas tu the lift can only operate if the total weight of person is below 500. Okay, hasil tambah semua orang. Kalau 10 orang, setiap seorang mesti 40 kilo dan ke bawah lah contoh. Okay, dan dia akan display in operation. Mungkin dia ada LED atau LCD display in operation. So bolehlah nak pergi tingkat berapa-berapa pun. Otherwise it will display overweight operation error. Jenuh lebih pada 400 kan. Overweight operation error. Biasa lift kat Malaysia ni dia akan bunyilah kalau terlebih. Okay, so the system will also display the total weight of person inside the lift. Wow. Dia akan tunjuk kalau 10 orang masuk, lepas tu setiap orang tu berat dia 40 ke 30 ke, dia akan tambah semua dan display. Draw flowchart for the problem statement above. 15 markah. Start total weight equal to 0. Okay, sebab ini soalan if the total weight of person is below 400 kilometer, kg.
So mula-mula total weight dia start dengan kosong. Ini initialization. Lepas tu kita input weight dulu. Sebab sekarang ni kita tak tahu berapa orang yang nak masuk. So dia dah jadi sentinel kat sini. So kita tak tahu berapa orang nak masuk. Kita tak boleh nak kita tak boleh nak kata oh lift ni cuma boleh beroperasi kalau 5 orang masuk. So dia akan loop 5 kali tak. Kita tak tahu, mungkin seorang je masuk. Mungkin 7, mungkin 8. We are not sure. So we need to input weight dulu. The first weight. Okay. Lepas tu weight not equal to 0, betul. Kenapa? Sebab bila kita input weight, asalkan dia bukan kosong, okay, dia boleh input lagi. Jangan keliru. Sebab weight not equal to 0. Lepas awak tanya, eh yang ni, ini total weight eh. Ini untuk kita buat operasi pengiraan. Yang ni pula kita nak pastikan supaya looping tu berjalan. So input weight, weight not equal to 0 untuk pastikan looping tu berjalan. Kita ignore ni dulu sebab ini nanti kita nak buat hasil tambah. Alright, weight not equal to 0. Kalau true kita buat apa? Total weight equal to total weight plus weight. So dia akan tambah lah. Mungkin orang pertama berat dia 50. So 50 bukan kosong, so dia boleh jalan looping tu. Okay, so total weight equal to total weight. Total weight kan asalnya kosong, orang pertama tambah 50. Okay, kosong tambah 50, 50 lah. Lepas tu dia input weight lagi sekali. Sebab nanti nak tengok ada tak orang lagi. Okay, ada orang kedua nak masuk. Dia mungkin berat dia 35 je. Alright, sebab dia kena kena riang. Asalkan berat dia bukan kosong, kita tambah lagi. Tadi 50, tambah 35 jadi 85. Lepas tu kita input weight. Bila kita input weight, tiba-tiba sebab dah tak ada orang kan, kosong lah. Bila kosong, weight tu equal to 0. Dia bukan not equal to 0. Bila kosong, dia false. Asalkan dia bawah pada 400. Okay. Bila dah cukup semua orang kat dalam, sebab syarat dia all person is already inside the lift. Okay, asalkan dia bawah 400. Tadi hasil tambah 2 orang tu cuma 85 je kan. Okay, so dia in operation. Kalau 2 orang tadi berat dia 125 macam sikit sangat. So 225 tambah 225. So dia akan keluar overweight operation error. Okay. Sebab tadi masuk 2 orang je. Tak ada orang ketiga, so input kosong. Sebab kita pergi sini pula sebab kita nak check hasil tambah 2 orang tadi tu. Adakah kurang pada 400? Kalau ya, baru in operation. Kalau tak, overweight operation error. Dan lepas tu apa yang berlaku? Dia akan display total weight. Overweight operation error 225 tambah 225 adalah 450. Okay. Kalau yang tadi yang 2 orang, kalau dia 50 tambah 35 baru 85. So dia display in operation, dia akan display total weight equal to 85. Okay. Angka 225, 50, 35 ni saya reka sebenarnya. Jangan pula tanya saya mana datang angka-angka tu. Sama macam repetition table, kita letak satu value yang untuk test kita punya sudoku atau flowchart. So lepas display total weight, baru kita stop. Soalan ni sebenarnya tak mengelirukan. Cumanya dia banyak condition. Mula-mula press 0 kalau semua dah masuk. Lepas tu dia boleh operate jika dia bawah 400 pula. Dah boleh operate, dia akan display pula in operation dengan overweight operation error. And last sekali dia akan display total weight sebelum dia